Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Jumpa lagi kita semua dalam channel Cikgu Wafi Educator Murabi Bersama-sama dengan Cikgu pada hari ini Kita akan tengok uh, bab yang seterusnya eh, Bab tiga 5 lima KSSM uh, Bab tujuh Jadi kita akan belajar apa pada hari ini kita tunggu sebentar selepas ini. Bismillahirrahmanirrahim. Uh, jadi alhamdulillah, ha, jadi kita teruskan pada pembelajaran pada hari ini dengan melihat bab yang sama iaitu bab tujuh membina kesejahteraan negara jadi hari ini kita nak tengok satu lagi subtopik yang baru yang berkaitan dengan bab tujuh ini yang berkaitan dengan dasar pendidikan kebangsaan okay, dasar pendidikan kebangsaan Jadi secara umumnya semua kita tahu bahawa pendidikan merupakan salah satu medium ataupun saluran yang kita gunakan untuk merealisasikan matlamat membina perpaduan kaum dan juga integrasi nasional. Dalam dasar pendidikan kebangsaan ini, kita akan lihat juga beberapa laporan-laporan yang telah dibuat seperti laporan Rahman Talib, kajian Aminuddin Baki, laporan jawatankuasa kabinet, Falsafah Pendidikan Kebangsaan dan Akta Pendidikan 1996. Marilah kita lihat eh, latar belakang bagi dasar pendidikan kebangsaan ini. Dasar, dasar pendidikan kebangsaan dibentuk untuk memupuk perpaduan antara kaum. Dasar ini dilaksanakan melalui penyataan kuasa pelajaran 1956 atau dikenali sebagai penyata razak 1956 dan diterjemahkan dalam Ordinan Pelajaran 1957. Semua dasar pendidikan yang ada dalam dasar pendidikan kebangsaan ini telah disemak semula pada tahun 1960 yang menghasilkan laporan Rahman Talib dan laporan jawatan kuasa kabinet pada tahun 1979. Dalam laporan Rahman Talib, laporan ini telah menyemak semula dan memperkukuhkan penyata jawatan kuasa pelajaran 1956. Laporan jawatan kuasa inilah yang menjadi asas kepada penggubalan Akta Pelajaran 1961 dan penyemakan dasar pendidikan kebangsaan yang seterusnya. Untuk makluman para pelajar sekalian, laporan Rahman Talib masih lagi mengekalkan teras yang utama dalam pendidikan kebangsaan iaitu bagi memupuk perpaduan kaum dan mengekalkan integrasi nasional. Dalam laporan Rahman Talib, laporan ini menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar pada semua peringkat pendidikan. Penggunaan bahasa Melayu yang seragam ini pasti akan dapat mewujudkan perpaduan kaum di negara kita. Selain itu, laporan ini juga menyentuh kepada wujudnya co-curriculum yang sama dan berorientasikan negara kita bagi semua jenis sekolah yang ada Dalam laporan Rahman Talib ini juga ia telah mencadangkan beberapa cadangan tambahan kepada penyata jawatan kuasa pelajaran 1956 Dalam cadangan tambahan ini adalah bertujuan untuk mengukuhkan semangat kekitaan dan kebersamaan dalam kalangan murid pelbagai kaum khususnya ke arah perpaduan kaum. Selain itu, laporan Rahman Talib ini juga menekankan ke arah kepentingan subjek sejarah bagi menanam perasaan cintakan dan kesetiaan kepada negara tercinta. Dan laporan ini juga telah mewajibkan mata pelajaran tata rakyat bagi membentuk sikap toleransi kerjasama dan persefahaman antara kaum. Seterusnya marilah kita pergi kepada kajian yang dibuat oleh Aminuddin Baki ataupun namanya kajian Aminuddin Baki. Kajian Aminuddin Baki ini adalah hasil daripada kajian laporan Rahman Talib yang telah ditambah baik dan menjadikan kajian Amiruddin Baki Dalam kajian ini telah menyebut memperkenalkan sistem persekolahan aneka jurusan bagi menampung pelajar-pelajar yang gagal dalam memasuki sekolah menengah bagi subjek akademik Seterusnya memperkenalkan kursus kemahiran untuk melahirkan tenaga kerja yang mahir bagi melibatkan pelbagai kaum serta persediaan bagi memenuhi pasaran tenaga kerja. Mewujudkan sekolah kebangsaan yang menggabungkan semua kaum bagi memupuk perpaduan antara kaum. Seterusnya, marilah kita pergi kepada jawatan kuasa kabinet. Jawatankuasa Kabinet telah ditubuhkan pada bulan September 1974. Fungsi jawatankuasa ini adalah untuk mengkaji semula pelaksanaan sistem pembelajaran kebangsaan. Dan laporan jawatankuasa ini telah diumumkan oleh Menteri Pendidikan pada tahun 1979. Mari kita lihat intipati dan juga kandungan dalam laporan jawatan kuasa kabinet ini. Antara kandungan laporan jawatan kuasa kabinet ini adalah yang pertama, menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa perpaduan dan juga bahasa Melayu wajib dalam peperiksaan awam. Yang kedua, penegasan kepada pendidikan kerohanian melalui pelajaran pendidikan Islam dan pendidikan moral. Seterusnya penekanan terhadap aktiviti co-curriculum yang melibatkan semua kaum khususnya dalam unit beruniform, sukan dan permainan serta persatuan. Hasil daripada laporan jawatan kuasa ini telah wujud kurikulum baru sekolah rendah ataupun dikenali sebagai KBSR dan juga kurikulum baru sekolah menengah. Apakah pula matlamat KBSR? Matlamat utama KBSR adalah untuk menguasai dan menghargai bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan dan juga sebagai alat yang digunakan dalam perpaduan. Selain itu, Para pelajar dikehendaki untuk menguasai tiga bidang asas iaitu bidang kemanusiaan, alam sekitar dan juga perkembangan diri individu. KBSRM memastikan matlamatnya tercapai melalui pendidikan yang relevan dengan keperluan semasa dalam menghadapi cabaran abad ke-21. Seterusnya KBSR ini telah ditukar apabila KSSR mula diperkenalkan. KBSM pula telah diperkenalkan di sekolah mulai tahun 1989. Dan KBSM ini telah digubal berdasarkan falsafah pendidikan kebangsaan. Antaranya adalah untuk melahirkan generasi yang berilmu, berkemahiran, bersatu padu. Marilah kita lihat KBSM yang digunakan pakai ini digantikan dengan KSSM bermula dengan murid tingkatan 1 pada tahun 2017. Dan ini adalah selaras dengan Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2013 sehingga 2025 yang mana dalam pelan ini adalah untuk memberikan fokus kepada penguasaan kemahiran abad yang ke-21. Marilah kita lihat pula falsafah pendidikan kebangsaan. Apakah dia matlamat dan hala tuju falsafah pendidikan kebangsaan ini? Untuk pengetahuan para pelajar, FPK ataupun FPN telah digubal pada tahun 1988 dan dia telah menjadi falsafah pendidikan kebangsaan pada tahun 1996. Falsafa ini telah menekankan pendidikan yang menyeluruh dan bersepadu bagi membentuk pelajar yang seimbang dari segi rohani, emosi, jazmani dan juga intelek. Seterusnya kita lihat pula Akta Pendidikan 1996 di mana dalam akta ini telah mengukuhkan bahasa kebangsaan dengan memperuntukkannya sebagai bahasa penghantar utama dalam sistem pendidikan kebangsaan dalam Akta Pendidikan 1996. Selain itu, kedudukan ini juga ditambah baik dengan menjadikan bahasa Melayu sebagai mata pelajaran yang wajib diajar di semua sekolah dan juga institusi pendidikan. Institusi pendidikan swasta pula dikendaki mengadakan pengajaran bahasa kebangsaan, pengajian Malaysia dan juga pendidikan Islam atau moral bagi memupuk semangat cintakan negara serta nilai nilai murni Akta Pendidikan 1996 ini adalah berdasarkan kepada dasar-dasar yang ada pada sebelum ini iaitu dasar pendidikan kebangsaan, laporan Rahman Talib, laporan Jawatankuasa Kabinet dan juga falsafah pendidikan kebangsaan. Dasar ini digubal untuk mencapai matlamat masyarakat yang bersatu padu Sebagai rakyat Malaysia kita seharusnya menghargai dan juga menyokong serta memberikan komitmen terhadap kepentingan pendidikan negara kita bagi mengukuhkan perpaduan kaum dan juga integrasi nasional Jadi untuk itu sekian sahaja video pembelajaran daripada cikgu sehingga kita berjumpa lagi dalam sesi kelas yang akan datang kita jumpa lagi sekian. Wabillahi taufiq walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.